Hai semua, so hari ni saya nak share 6 tips yang korang boleh guna untuk mempercepatkan proses desain korang dekat Canva. Okay, so jom continue. Let's say kita nak buat planner kan, nak create planner kan. So tekan create a design ni and then kita pilih planner. Okay, so first tip yang saya nak share, okay, saya akan start from scratch ya, untuk bagi korang lagi nampak lah. Okay, first thing, kalau korang nak masukkan text, okay, korang just tekan huruf T dekat keyboard korang tu. Nanti dia akan keluar kotak untuk masukkan text lah. Okay, let's say kita nak buat daily planner. Okay, lepas tu pilih lah style yang korang nak kan. Okay, lepas tu kalau nak masukkan line pula, kalau malas nak cari dekat bahagian 5 ni kan, boleh tekan je huruf L dekat keyboard korang, dia akan masuk line lah. Dia akan masuk line solid. Kalau nak pilih style line pun, nak pilih je lah kat sini, mana-mana style korang nak kan. Okay, kalau saya pilih solid je lah. Okay, lepas tu, ni baru satu line kan. Kalau nak banyak line, instead of korang copy paste kan, korang boleh just tekan line ni, tekan control dekat keyboard and then tekan huruf D. Kalau nak banyak line, tekan banyak kali lah. D. Ingat eh, control D. Okay, sikit lagi. Okay, so kalau korang tengok, okay, dah dapat banyak line macam ni kan. Lepas tu kalau malas nak susun satu-satu macam ni kan, macam lambat lah bila susun satu-satu macam ni. Lepas tu nak adjust biar dia punya space ni sama pula, jadi lambat lah kan. So cara nak cepat dia, korang pilih satu line untuk jadikan endpoint, line paling bawah. Okay, let's say sampai kat sini kan korang nak kan. Okay, then cara dia, korang boleh highlight semua. Lepas tu tekan position and then pilih tidy up. So kalau tengok kat sini, dia dah tersusun elok lah. Space pun sama besar je semua. Tak ada susah kita nak adjust satu-satu kan. Okay, yang tu tips keempat. And the next tip, let's say korang nak change colour kan. Line ni contoh korang nak tukar warna jadi warna pink. Instead of tukar warna satu-satu-satu, korang boleh cepatkan cara dia. Okay, saya mundur balik. Korang tekan satu ni and then tukar warna pink kan. Okay, kalau tengok kat bawah ni, dia ada keluar option change all. So tekan je change all. Tengok semua line ni dah bertukar jadi warna pink. So tak payahlah kita buat satu-satu kan, cepat sikit. So basically change all ni, dia akan tukar warna elemen-elemen yang sama format lah dengan apa yang kita dah klik tu. Dan macam text ni dia tak tukar sebab format lain kan dengan line ni. Kalau line ni semua bertukar kan. Okay, so itulah, you have to bear that in mind lah. Okay, then last tip yang saya rasa paling penting lah. Okay, let's say dalam design korang ada gambar kan, ada letak gambar ataupun gambar brand korang ke. Lepas tu korang nak synchronisekan warna-warna elemen korang ni dengan warna yang ada dalam gambar ni kan. Okay, cara dia, korang klik elemen tu and then tekan bahagian colour ni. Okay, kalau tengok kat sini, kita ada photo colours kan. Okay, so actually kita boleh je pilih daripada sini. Okay, contoh nak warna pink kan. Okay, lepas tu macam biasa change all. Ataupun kalau macam nak detail lagi warna dia, sebab dekat sini kan dia ada tunjuk 5 warna je yang ada dalam gambar ni, tapi sebenarnya ada banyak lagi warna-warna yang lagi detail dalam gambar ni. Okay, jadi macam mana kita nak dapatkan warna yang lagi detail tu? Actually kita boleh pergi dekat sini. Okay, saya ni saya tukar dululah, saya tukar warna hitam balik eh. Okay, korang boleh pergi dekat document color. Okay, tekan add a new color ni. Kalau korang perhatikan, okay, sebenarnya kat sini ada yang bentuk yang macam pensel pakai topi ni kan. Okay, yang ni kita panggil
color picker lah, color picker. So boleh baca kat sini, dia ada, dia tulis pick a color from the design. Okay, so boleh tekan simbol ni and then boleh pergi dekat bahagian gambar. Lepas tu boleh cari lah warna yang korang prefer. Okay, so kalau macam saya, saya nak warna yang gelap sikit kan, sebab nak bagi kontras dengan warna design putih dekat belakang tu. Okay, so tengok dia dah bertukar dah warna, warna yang kita tekan tu automatik berubah kat sini. Okay, macam biasalah kita tekan change all. Okay, dah dapat dah warna dia. Okay, so itu saja tips yang saya nak share. Yang ni cara yang saya selalu gunalah bila saya design untuk mempercepatkan proses design saya tu. So saya rasa pentinglah untuk share dengan awak supaya awak pun boleh guna juga cara ni kan, untuk cepat sikit, tak payah, tak payah ambil masa lama sangat nak design. Okay, so itu saja perkongsian saya hari ini. Siapa-siapa yang belum tengok lagi cara nak jual digital product dekat Easy, boleh tengok video yang saya dah share sebelum ni dalam saya punya YouTube channel. And do follow, like and subscribe untuk lebih banyak info-info dan tips-tips yang berguna. Okay, itu saja. Bye-bye.